Kampung Tan Duo yang terletak di hujung gugusan Felda Sahabat, kira-kira 120 km dari Bandar Lahad Datu. Dulunya sebuah perkampungan kecil tepi laut dihuni kira-kira 20 keluarga, kebanyakannya mencari rezeki sebagai nelayan dan berkebun. Bagaimanapun, selepas insiden pencerobohan pengganas Sulu dan serangan udara serta darat oleh pasukan keselamatan terhadap pengikut Jamalul Kiram ketiga yang mahu menuntut Sabah pada Mac 2013, keadaan kampung itu berubah sama sekali. Kini Kampung Tan Duo dijadikan kem tentera dikenali Pos Kampung Tan Duo di bawah seliaan Kawalan Keselamatan Khas Pantai Timur Sabah Eskom, dan baru-baru ini wartawan dan jurugambar berpeluang ke kampung ini untuk meninjau keadaan kem terbabit. Diiringi 3 pegawai polis diketuai penolong ketua staf operasi pasukan khas Eskom, Superintenden Hamzah Hashim, dari Tanjung Labian wartawan menaiki pacuan 4 roda mengharungi laluan berbatu kasar dan berhabuk yang mengambil masa lebih setengah jam dengan jarak hampir 3 km. Ketika menyusur masuk, mereka melihat pos kawalan tentera dengan sederet rumah didiami pasukan keselamatan. Tidak jauh dari kediaman pasukan keselamatan, kelihatan dua rumah yang dulunya milik penduduk Kampung Tan Duo. Namun kini ia dibaik pulih dan dijadikan surau dan tempat penyimpanan barang. Selain itu, beberapa pokok seperti mangga, nangka dan kelapa sawit masih kekal di kawasan kampung berkenaan. Berhampiran surau kecil terdapat galeri kecil menyimpan pelbagai barang rampasan daripada pengganas Sulu, dan mereka juga berpeluang mendekati 3 kubur yang mana pengganas mengebumikan 16 anggotanya yang mati ketika bertempur dengan pasukan keselamatan.